Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Celcom kini telah menawarkan perkhidmatan internet jalur lebar berkelajuan tinggi mereka iaitu Celcom Home Fiber di seluruh Malaysia dan bukan terhad untuk beberapa kawasan sahaja. Dengan penawaran ini, kini para pengguna boleh menyemak liputan di kawasan mereka dan membuat langganan pada harga bermula RM80 untuk kelajuan 30 Mbps. Selain Celcom, dalam arena telekomunikasi juga, pihak TM kini telah mula mengacah pengumuman baru di bawah kempen hashtag kabar baik mereka pada minggu hadapan. Mengikut spekulasi ramai, TM dijangka berkongsi lanjut mengenai potongan harga untuk pelanggan Streamix selain penawaran beberapa pakej dan alternatif baru dalam terus menerajui arena internet tempatan. Dalam arena peranti pula, kini Vivo telah hadir dengan sebuah lagi telefon pintar baru iaitu Vivo Z5. Ia hadir dengan rekaan skrin bertakuk kecil di hadapan selain pengimbas cap jari pada skrin. Telefon ini turut hadir dengan 3 kamera belakang dan hanya diumumkan untuk pasaran China buat masa ini. Xiaomi pula kini telah mengumumkan yang mana mereka telah menjual lebih 1 juta set fon telinga nirwaya Redmi AirDots mereka dalam masa sebulan sahaja. Buat masa ini, ia hanya ditawarkan di China sahaja secara rasminya dan terdapat beberapa penjual tempatan telah mula menawarkan set import berkenaan pada harga sekitar RM60. Dan akhir sekali, sebuah gambar tertiris hari ini memperlihatkan rekaan penyesuai USB-C ke Bicu Audio sekaligus memperlihatkan yang mana Samsung Galaxy Note 10 tidak akan hadir dengan sokongan Bicu Audio pada peranti berkenaan. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi di minggu hadapan.